Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini yang amat mengejutkan seluruh Malaysia baru saja diterima. Berita ini berkenaan dengan kesihatan Tuan Guru Abdul Hadi Awang. Daripada biharian.com.my, Abdul Hadi masuk hospital. Keadaan semakin merosot sebelum Aidil Adha. Berita penuh. Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang telah dilaporkan telah dimasukkan ke dalam hospital bagi menjalani rawatan dan pemantauan doktor. Perkara itu telah dimaklumkan sendiri oleh anak beliau iaitu Muhammad Khalil Abdul Hadi yang turut meminta orang ramai supaya dapat berdoa dan melakukan solat hajat untuk kesembuhan beliau. Muhammad Khalil berkata, Abdul Hadi Awang sudah kelihatan uzur ketika pelancaran Dewan Pemuda PAS Negeri DPPN baru-baru ini. Tambahnya, dalam kenyataan itu, mohon doa dan solat hajat khusus untuk kesembuhan ayahanda Tuan Guru. Kesihatan ayahanda sedikit merosot sebelum Aidiladha dan kini sedang menerima rawatan dan pemantauan lanjut oleh pihak doktor di hospital. Tambahnya lagi, malah kehadiran ayahanda ke pelancaran jentera pilihan raya di PPN Terengganu tempoh hari sudah pun dalam keadaan uzur. Keuzuran namun tetap digagahkan dirinya, katanya dalam kenyataan itu. Tambahnya lagi, semoga Allah mengurniakan kesihatan dan kesejahteraan kepada ayahanda Tuan Guru berkat doa yang dipanjatkan oleh kita semua, katanya di laman Facebook di sini hari ini. Pada Februari tahun lalu, Abdul Hadi yang juga adalah timbalan pengerusi Perikatan Nasional PN pernah dimasukkan ke hospital dipercayai akibat sesak nafas. Beliau ketika itu dimasukkan di Hospital Putrajaya selepas dilaporkan sesak nafas sebelum dipindahkan ke Institut Jantung Negara IJN untuk rawatan lanjut. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Berita terkini yang amat mengejutkan seluruh Malaysia. Anwar rela disiasat jika didapati terlibat rasuah. 30 Jun 2023 daripada sinarharian.com.my. Berita penuh. Permatang Pau. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim bersedia untuk memberi kerjasama termasuklah untuk disiasat oleh mana-mana pihak berkuasa sekiranya beliau didapati terlibat dalam kes rasuah. Anwar berkata, selama 7 bulan diberikan amanah untuk mentadbir negara, tiada satu pun kepentingan pun diberikan kepada keluarganya. Kata Datuk Sri Anwar Ibrahim, kalau kata saya terlibat dalam kes rasuah, gunakan wang untuk mengayahkan Wan Azizah atau untuk Nurul Izzah dan anak-anak itu boleh bawa lapor kepada pihak berkuasa. Katanya ketika beliau berucap pada satu kenduri kurban di Masjid Jamek An-Nur di Gua Perahu di seberang Perai Tengah dekat sini.
Pada masa yang sama, Anwar juga mengulangi kenyataan bahawa beliau tidak pernah berdendam dengan sesiapa serta tidak pernah mengarahkan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM untuk menyiasat mana-mana individu yang terpalit dengan kes rasuah pada ketika ini. Sesiapa saja disiasat oleh SPRM. Itu memang kerja SPRM. Saya tidak arahkan kerana saya tidak mahu memfitnah, katanya dalam kenyataan tersebut. Beliau turut menambah, saya sendiri melalui liku-liku hidup yang susah. Jadi apabila ada kuasa, takkan saya nak buat kerja sebegitu, iaitu politik dendam. Kalau lakukannya, maknanya kita serupa saja dengan pemimpin dahulu, kata Datuk Seri Anwar Ibrahim. Perdana Menteri menegaskan tidak akan bertolak ansur dengan mana-mana menteri serta timbalan menteri dalam kerajaan perpaduan mahupun bekas menteri sekiranya mereka terlibat dalam kes rasuah. Menurutnya, dalam perkara itu, semua badan penguat kuasa seperti SPRM, Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN, Bank Negara dan Polis Diraja Malaysia PDRM telah diarahkan untuk menjalankan tanggungjawab dengan tegas dan berani dalam kes rasuah. Anwar berkata komitmennya untuk membentas amalan rasuah diterima baik dan tidak pernah dibantah oleh setiap parti dalam kerajaan perpaduan. Ini termasuk segala perancangan untuk setiap pembangunan di negara ini. Dalam kerajaan ada UMNO, Barisan Nasional DAP, GRS, Gabungan Rakyat Sabah dan GPS, Gabungan Parti Sabah Sarawak. Belum pernah saya dapat sekalipun apa-apa bantahan daripada mereka, sama ada untuk pembangunan umat Islam, tata kelola dan bentras rasuah. Katanya lagi, saya dengar bantahan dari luar sahaja. Tidak hadapi masalah sebab kita melakukan perbincangan. Maka berilah peluang kita mentadbir negara ini kerana ia hampir rosak. Siapa jadi menteri dan semua kaya raya itu kena tukar, kata Anwar. Dan ya tadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia aku, kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Perkara yang paling dahsyat pernah saya baca adalah perkara ini, saya fikir. Bayangkan 44 juta ringgit tunai. Berapa banyak tu? Cuba kamu komen, mana tahu ada yang kerja bank kah, kerja memang accountant kah, kerja memang dealing with money, cash money. 44 juta cash ni berapa banyak? Mana tahu kamu ada pengalaman, cuba komen. Berapa banyak 44 juta ini? Berapa bag? Cukupkah satu kereta? Tapi memang betul, pelik tapi benar. Tapi ini sudah terjadi. 44 juta ringgit Malaysia cash ditemui di pejabat, di rumah bekas orang pengarah Jabatan Air Negeri Sabah. Aduh, patutlah di kampung kami tiada air. Patutlah banyak kampung tidak ada air. Rupanya ramai orang pencuri. Aduh, pencuri. Tapi kita tak tahulah, kita belum tahu lagi dia ni pencuri ke tidak. Tapi yang jumpa ni 44 juta ringgit ditemui di pejabat dan rumah. Kenapa ada 44 juta ringgit di pejabat dan di rumah? Kenapa yang tak kasih masuk dalam bank? Apa yang takut? Mahkamah Seksyen, Mahkamah Seksyen di Kota Kinabalu diberitahu bahawa wang tunai melebihi 44 juta ringgit. Punya banyak. Gila nak buat apa dengan 44 juta ringgit tunai ni? Ditemui di pejabat dan di rumah. Di pejabat pun ada, di rumah pun ada bekas pengarah Jabatan Air Sabah JANS, iaitu Awang Muhammad Tahir Muhammad Talib. Perkara itu dimaklumkan oleh Ketua Pasukan Serbuan Nombor 8, Hishamuddin Muhammad Esa, 49 tahun, semasa pemeriksaan oleh Timbalan Pendakwa Raya
DPP Mahdi Abdul Jumaat. Hishamuddin memberikan keterangan itu sebagai saksi pendakwaan ke-40 di hadapan Hakim Abu Bakar Manat dalam perbicaraan untuk skandal rasuah terbesar di Sabah itu. Beliau berkata lebih 23 juta tunai ditemui semasa di serbuan di pejabat Awang Tahir, AG Tahir pada 4 Oktober 2016 di Wisma Muiz. Bayangkan di pejabat ada 23 juta ringgit. Haduh, banyaknya. Yang hairan di pejabat tu, staff dia tidak tahu kah? Macam mana duit 23 juta itu ada di pejabat? Waktu orang bagi duit itu orang tidak nampak kah? Ha, ini lagi syok. RM62,500 ditemui dalam beg bertanda Tahir di meja Awang Tahir. RM62,000 di meja. Wang tunai selebihnya ditemui di 3 lokasi lain di dalam bilik pantry. Di pantry, di sofa dengan 3 tempat duduk, kabinet TV serta kabinet kayu. Katanya sambil menambah, bilik pantry itu di belakang, berada di belakang meja Awang Tahir. Beliau turut memberi keterangan bahawa setiap bungkusan wang di antara RM50,000 dan RM100,000 dan hanya Awang Tahir yang mempunyai akses ke bilik pantry di pejabatnya. Bilik pantry itu adalah bilik dengan papan tanda go away di pintunya, di mana timbunan wang tunai dipercayai ditemui dan dirampas oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Hishamuddin turut memberitahu pada hari yang sama, lebih kurang ataupun lebih daripada 21 juta ringgit ditemui ketika pasukannya menyerbu rumah Awang Tahir di Sembulan. Menjawab satu soalan lain, beliau berkata lebih 8 juta ringgit ditemui dalam sebuah bilik di tingkat 3 rumah itu. Beliau turut berkata 86 jam tangan berjenama dan mewah serta 921 barang kemas turut ditemui di rumah berkenaan. Saksi itu selanjutnya memberi keterangan bahawa pasukannya kemudian menemui wang tunai 9 juta ringgit dan 4 juta ringgit Malaysia masing-masing di dalam kereta Mazda dan Mercedes-Benz. Kira-kira 9 juta ringgit ditemui dalam sebuah kereta Mazda. Wang itu dimasukkan ke dalam beberapa beg yang disimpan di dalam bonet kereta. Ketika itu kereta diparkir tidak jauh dari pagar rumah yang diletakkan di luar pagar rumah. Sebanyak 4 juta ringgit lagi ditemui di dalam sebuah Mercedes-Benz. Wang itu dimasukkan ke dalam beg dan dimasukkan ke dalam bonet kereta, katanya. Dahsyat tak dahsyat? Sila komen. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia. SPRM semakin tegas, semakin hebat, semakin padu, semakin mantap, semakin ditakuti. Inilah yang kita mau. Supaya semua orang tak lagi suka hatinya aja, macam duit keluarga dia saja, duit negara kita, macam duit dia sendiri saja, duit rakyat. Suka-sukanya mau pakai bila, suka-sukanya mau minta rasuah, ambil rasuah, macam-macam. Okey, tapi kali ini SPRM mengumumkan satu perkara yang amat penting untuk seluruh rakyat Malaysia. Terutama bagi mereka yang selalu ada kuasa, yang selalu berisiko untuk terlibat dengan pelbagai jenis kesalahan rasuah, salah guna kuasa dan macam-macam lagi yang tidak sepatutnya dilakukan. Dan saya percaya SPRM semakin ke hadapan sekarang ini, ditambah pula untuk menjunjung titah Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, baginda bertitah supaya rasuah dihapuskan di Malaysia.
dan juga menyokong kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang sungguh-sungguh mau memupuskan rasuah di Malaysia ini. SPRM mengumumkan sahkan menyiasat penjualan tanah. Ini diterbitkan di utusan.com.my. SPRM telah pun mengesahkan isu penjualan tanah kepada Persatuan Isteri Menteri Besar dengan harga murah sedang disiasat. Ini kalau saya tak silap berlaku di negeri yang ditakbir oleh PAS di Terengganu rasanya. Tapi mari kita lihat bersama-sama di mana kejadian ini berlaku. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia mengesahkan sedang giat menjalankan siasatan berhubung dakwaan penjualan tanah bernilai 29.3 juta ringgit Malaysia kepada sebuah persatuan yang dimiliki isteri kepada seorang menteri besar dengan harga yang murah. Satu sumber mendedahkan kepada utusan Malaysia, beberapa saksi telah pun dipanggil sejak beberapa minggu lalu bagi membantu siasatan itu. Kata sumber, mereka yang dipanggil membabitkan pegawai-pegawai kerajaan di negeri berkenaan. Okey, tidak dinyatakan di sini di negeri mana sebenarnya berlaku ini. Okey, kita boleh cari siasat dulu di Google. Jual tanah kepada Persatuan Isteri Menteri Besar. Cuba kita type begitu, apa yang keluar? Ada di Harapan Daily, di mana diterbitkan di Harapan Daily, di Malaysia Kini pun ada. Okey, kita baca dulu di harapandaily.com. Harapandaily.com, dia kata begini. Tanah 29.3 juta. Okey. Jadi kita kembali kepada berita dari utusan tadi itu. Adakah dia sama 29.3 juta juga? Okey, jadi saya fikir ini berkaitlah. Tanah saya baca semula, berhubung dakwaan penjualan tanah bernilai 29.3 juta kepada sebuah persatuan dimiliki isteri kepada seorang menteri besar dengan harga murah. Itu di utusan.com.my. Jadi kalau kita pergi balik di harapandaily.com itu bertarik 5 Jun, jumlahnya sama 29.3 juta. Tetapi ini lebih detail. 5 Jun 2023 diterbitkan. Tajuknya tanah 29.3 juta dijual hanya dengan RM500,000 sahaja kepada Persatuan Isteri yang berhormat PAS Terengganu. Seluas 11,299 meter persegi berdekatan bangunan badan perhubungan PAS Negeri Terengganu yang bernilai 29.3 juta dikatakan telah dijual kepada Persatuan Isteri Wakil Rakyat dan Bekas Wakil Rakyat Terengganu Khairun Nisa dengan hanya RM500,000. Lapor portal The Corporate Secret, keputusan membabitkan tanah strategik di Kuala Terengganu itu dibuat oleh Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar dan ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri. Walau bagaimanapun, pihak pendaftar tanah Kuala Terengganu dan Majlis Bandaraya Kuala Terengganu MBKT tidak bersetuju tanah itu diserahkan kepada Khairun Nisa. Kata laporan ini, konflik kepentingan dalam perkara ini ialah Menteri Besar dan Ahli Exco selaku pembuat keputusan telah meluluskan permohonan isteri Menteri Besar dan isteri Ahli Exco untuk memiliki tanah negeri, kerajaan negeri yang bernilai tinggi.
Atas konflik kepentingan kerajaan negeri pimpinan Menteri Besar dan persatuan pimpinan isteri Menteri Besar, bayaran premium yang sepatutnya dikenakan ialah sebanyak 5.87 juta dikurangkan kepada RM500,000 sahaja dipertik oleh portal itu. Kemudian ada juga diselitkan, satu borang di sini, borang PTK.TR 7315-2018-0046-17, Kanun Tanah Negara, borang 5A, Seksyen 81 dan 82. Notis bahawa hasil tanah harus dibayar. Nombor permohonan tanah 2/19 kepada Persatuan Isteri Wakil Rakyat dan Isteri Bekas Wakil Rakyat Negeri Terengganu, Khairunnisa. Kemudian ada jumlah dia RM503,855 saja. Jadi itulah yang menjadi menjadi satu perkara yang peliklah. Okey, jadi ada dua surat yang telah diberikan di sini. Jadi saya fikir tadi yang sedang disiasat oleh SPRM itu berkaitan dengan perkara ini. Okey, jadi sumber yang saya dapat ini daripada harapandaily.com, 5 Jun 2023, tajuknya tanah RM 29.3 juta dijual hanya RM500,000 kepada Persatuan Isteri YB PAS Terengganu. Okey. Dan tadi sebelum itu saya bacakan itu adalah daripada utusan.com.my 24 Jun 2023 tariknya dengan tajuk SPRM sahkan siasat penjualan tanah. Kita jumpa lagi. Bye-bye.